dan salam Sarawakku sayang. Diberi penamaan hadirin yang dimuliakan, selamat datang ke Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Mewakili pihak penganjur, kami merakamkan ucapan terima kasih kerana sudi hadir bersama-sama memeriahkan program kita pada pagi ini. Seperti yang kita sedia maklum, majlis kita pada hari ini sudah semestinya menyantuni SOP norma baharu. Antaranya, pihak penganjur telah menyediakan kaunter saringan di hadapan ruang masuk di mana setiap tetamu yang hadir akan diperiksa suhu badan terlebih dahulu dan dikendaki menjalani self-testing RTK antigen, juga daftar nama anda di kaunter saringan atau scan QR code di aplikasi MySejahtera. Dan yang paling penting, tanggungjawab kita adalah untuk memastikan kita benar-benar sihat. Pastikan anda memakai pelitup muka, face mask dan elakkan bersentuhan. Dan sentiasa mengamalkan penjarakan fizikal 1 meter, tidak digalakkan untuk bersalaman dan sila gantikan dengan meletakkan tangan kanan di dada sebelah kiri anda sebagai tanda hormat. InsyaAllah kita jaga kita, tanggungjawab kita bersama untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 ini. Indeed, it is an honor to welcome all our guests here at the main hall, and also a friendly reminder, please kindly adhere to the standard operating procedure or the SOP set by the Health Ministry, and please practice social distancing and wear your face mask, wash or sanitize your hands regularly, all right? And no handshakes allowed, all right? Not even the fist bump gesture. Well, the war against COVID-19 is not over, and we have not won the war yet, ladies and gentlemen, so we must not let our guard down. So what is urgently needed in the fight against the coronavirus is people empowerment, all right, and self-regulation. So kita jaga kita, inshallah. Let's stop the spread of the coronavirus. And we also would like to acknowledge the presence of our guests who are now joining us via Zoom, and those who can watch us on the official Facebook and YouTube of UKAS and TVS. So your presence is greatly honored and appreciated. So please stay until the end of the show. Kalau boleh kita nak lihat Zoomers kita yang sedang menonton melalui platform Zoom sekarang ini, kalau boleh lambai sedikit, ya. Kami boleh saksikan anda di skrin utama sekarang ini di main hall of BCCK. Thank you very much for joining us this morning. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada rakan-rakan kita yang berada jauh nun di sana. Ya, bukan penghalang untuk bersama-sama dengan kita di dalam Dewan ini. Alhamdulillah. Dan juga buat makluman hadirin yang berada di dalam Dewan dan juga yang berada di dalam platform Zoom, tetamu kehormat kita dijangka tiba jam 10.30 pagi nanti. Jadi kita mohon hadirin untuk terus menyantuni SOP dan dipersilakan untuk mengambil tempat duduk masing-masing. Untuk makluman juga, majlis pada pagi ini disiarkan secara langsung di TV Sarawak, TVS dan di laman Facebook UKAS. Dan sudah semestinya, penganjuran majlis pada pagi ini telah mendapat kelulusan dari pihak Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak dan mematuhi prosedur operasi standard yang telah pun ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak. Di kenamaan hadirin yang dihormati sekalian, sekali lagi melalukan ketibaan anda dan juga kalau boleh kepada yang sudah hadir pun pada pagi ini joining us here at the Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022 untuk mengambil tempat duduk masing-masing, ya, kerana kita akan mula sebentar sahaja nanti. Alright, sementara menantikan ketibaan tetamu kehormat kita, ya Reza. Yeah. Dan juga difahamkan pagi ini kita ada motivational talk. Yes. Apa kata? Kita teruskan dengan mempersilakan Encik Muhammad Arif Azahari, merupakan atau Principal Consultant of Positive Impression. Beliau merupakan seorang speaker profesional dan juga trainer. Saya rasa ramai yang mengenali beliau dan saya rasa suara tidak asing lagi, rupanya tidak asing lagi dan kalibernya tidak asing lagi. InsyaAllah kita bersama Coach Arif pada pagi ini. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada Coach Arif. Silakan. Thank you. All right, ladies and gentlemen, please give a big round of applause to Reza and Farah for doing a good job as an MC. Okay, thank you Reza, thank you Farah. All right, honorable guests, ladies and gentlemen, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Sarawakku sayang, salam and honor.
to serve. And to all the viewers yang kenal dengan saya, salam amazing. Can everybody say that? Amazing. 1, 2, 3. Okay, very good. So I tell you what, most of you in this audience are, HODs and things like that. So why don't, can you just turn to the person next to you on the left and the right and just say to that person, you look beautiful. Can you do that? You look beautiful. But he's a man. You cannot say he's beautiful, okay? So just say, you are amazing. Can you do that? 1, 2, 3. Okay, that's beautiful. Okay, one thing about work culture is that it's very important as bosses, okay, we must create a positive work environment, okay? And it is said that a happy work environment will increase productivity by at least 12%. That was a study done by Oxford University, okay? So therefore, as bosses, you need to really create a happy work environment. So that's why saya madah, dak bos-bos, mun boleh, pagi-pagi turun kerja, please come in with a smile. Why? Because your smile is as if as kedak weather forecast. Mun bos masuk senyuman, with smile, your staff will be saying that, wah, cuaca hari ini dijangka cerah hingga ke petang. Based on senyuman bos. But if bos masuk, muka masam, muka monyok, you know what the staff would say? Gimana apa? Ribut petir dijangka berlaku di 1, 2 tempat. Dan membahayakan nelayan dan bot-bot kecil. Basically, that is the power that bosses have. You create a healthy, harmonious, a happy work environment. So to all bosses, please, let me see your smile. Okay, that's beautiful. I wish everybody here selamat Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022 with the theme of SES, Sarawak Civil Service, converging, okay, for excellence towards post-COVID-19 development strategy 2030, PCDS 2030, improving rakyat's quality of life. Now, for me, perkataan converging, it reminds me of the river. Okay, we have small tributaries, anak-anak sungai, okay, from all over the region, the area, and they all converge to one main river. So if you took this perspective in the context of Sarawak, in the context of Sarawak Civil Service, it's the same thing, okay? All of you are from different agencies, in terms of people, in terms of technology, okay? Then in terms of your services, we are all different. But what we need right now, okay, for us to support PCDS 2030 is that everybody converge to the same river, sungai yang sama, dan mengalir arusnya untuk kita menuju 2030. We aspire to be a developed state by 2030, okay, with a thriving society through data and innovation. So that apa? Kita akan mencapai 3 benda, yaitu we want to achieve economic prosperity, we want to achieve social inclusivity, as well as we want to achieve sustainable development. So this is what 2030 is. So ladies and gentlemen, if I can have your attention, please, let us analyze where we are here today, okay? When COVID sets in, it changed the landscape of how we work. Agree? Betul lah? Because kajian yang dilakukan, they say that when COVID-19, okay, with the pandemic around, they say 5 areas were mainly affected. It could be in terms of, okay, social, financial, emotional, occupational, as well as physical. But among all, the one mostly affected is emotional. Emotional means to say that when we talk about in the context of SES, who we are today and who we are before COVID, we are different. Even though you can see the person next to you, right? Masih sama pun, ada beza rupanya dari luar. But emotionally, we are all different. If you talk to them and if you dive deep in their heart, all of us,
we have what we call emotional scar. Kita ada parut. Contohnya, most of us, sometimes, some of us, we lost our loved ones. We love our family members. We lost our colleagues. So all of us, we carry that baggage with us of being sad. So therefore, for us to move on towards 3030, we have to find a means and ways on how we can recharge ourselves, how we can re-energize ourselves, and how we can rejuvenate ourselves. So this is what we call being resilient. Being resilient. Being resilient is not just about withstanding, bertahan. No. Being resilient is more than that. Being resilient simply means, number one, we have to endure. Endure maknanya kita harus sabar. Kita harus cari jalan macam mana kita nak berdepan dengan situasi yang kita berada sekarang itu. Okay? That is the first one. After enduring, we need to go to the second step, which we call recover. Being resilient is not about just being withstanding it, bertahan aja, sustaining, no. It's about the second phase where we talk about recover. And again, being to endure, to recover, that's not being resilient as well. Because you need to have the third one, which we call thrive. Thrive means you are able to move forward. So in the context of COVID-19 that hit all of us, we need to stay resilient. Simply means that we must endure, we must recover, and we must thrive. So that's why if you talk about BCDS 2030, we talk about thriving society through data and innovation. Because that is one of the best way as a catalyst to expedite this process. So to all of you, I just want to say that be mindful that the situation around us is no longer the same as it was before. So therefore, we need to step up. We need to step up. We need to step up. So guys, on Zoom, audience, can you do this for me? Okay, everybody, let's get engaged. Okay, I want you to do this. Step up, step up, step up. 3 levels. Can you do that? Okay, 1, 2, 3. Step up, step up, step up. Okay, let's do another one. Okay, I want to see some energy from all of you. Let's do the last one. Okay, ready? 1, 2, 3. Wonderful. You are amazing. So I would believe that with this theme, it requires all of us to really step up. To step up in terms of our effort, in terms of our collaboration, okay? All towards the same purpose of improving the rakyat's quality of life. When we talk about COVID, the world is unstable. The world is full of instability. And you know that anything that is not stable will try to find stability. So as human, where do we find stability? There's no other better way than for us to come back to our pure self. Dalam bahasa kita, kita kembali kepada fitrah kita. So in the context of SES, if you want to go back to your purity, your fitrah, there's no other way than to all of us embracing and practicing our 6 shared values. There's no other time where we demand that the 6 shared values is being put into place. More so on integrity. During the past COVID, we have like work from home. And work from home, your bosses is not there to guide you, to check on you. This is where integrity has been put to the maximum test. So moving forward, with all the strategy is being in place, we need to further develop that culture of integrity. Okay? Bosses, HODs, I'm sure you know about strategic planning. I'm sure you know about your vision, your mission, okay, your objective, your KPIs, and so forth. Okay? But in the perspective of trying to achieve results, I just want to share here that you need to take care of 2 things. For you to achieve your results, you have to balance 2 things, which is number 1, your strategy. The one that you do strategic planning 4 times a year. That is strategy.
But also remember that what drives strategy is your culture. It's your culture. No matter how good your strategy, if you don't have a good culture, in the words of Peter Drucker, he says that culture eats strategy for breakfast. When he said that no matter how good your strategy is, but if you have a poor culture, it's not going to go you anywhere. And more so, when we talk about 2030, it's a long haul. It's a long haul. So therefore, we need to have a good culture to drive whatever strategy, more so PCDS 2030, to take us through. So ladies and gentlemen, okay, that calls everybody to remember this, yeah? After this launching of Hari Perkhidmatan Awam 2022, I want to understand that everybody, we must step up, all towards improving the rakyat's quality of life. Have a good day. Sekian. Assalamualaikum. Thank you. Inilah tadi motivational talk dari Coach Arif. Amazing. Yes. Dan pastinya semangat kita semakin membara untuk hari ini ya, Farah. Sudah semestinya Hari Perkhidmatan Awam. Yes. Ditunggu-tunggu. Tahunnya tiap sedah. So alhamdulillah tahun tu. Betul. Dua tahun rasanya sih ada. 2 tahun. Okay. Disebabkan musuh halimunan kita, visi apa? Alhamdulillah tahun tu dapat dilaksanakan, tetapi mematuhi SOP. Yes. SOP yang agak ketat ya pada Betul. pagi ini insya-Allah, dan sama-sama kita jaga kita hadirin, dan sambil kita mungkin after 2 years. Yes. Today is the day, alright, the big day for everyone, especially untuk warga Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak khasnya, be it the state or the federal civil servants. Alhamdulillah hari ini kita akan saksikan satu acara yang besar dan gilang gemilang. Betul. Dan yang kita nantikan selama 2 tahun. Betul. Dan untuk menaikkan lagi semangat kita selepas 2 tahun berehat, kita akan hiburkan dengan persembahan oleh artis budaya Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Negeri Sarawak. Sama-sama kita berhibur. Silakan. Sila besar abang, adu-adu, kalau kau
Menerima tadi persembahan tarian yang dipersembahkan oleh artis budaya Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Negeri Sarawak, dan kita teruskan hangatkan lagi pentas pra-persembahan kita dengan menampilkan orkestra prodigi yang menampilkan Valerie Tiam dan juga Mal Imran. Dipersilakan.
can't leave her. Forever, I always need her. She lied, but I believe her. Love sick, I got that fever. Love stupid, I know it. Love stupid, I know it. I know, cause I'm a fool in love. My baby shot me down again. Shot me down with a love and it go bang bang. That girl's a killer from a gang. Shot me down with a love and it go bang bang. And oh, I love her so, that's why I gotta let her know that I'll be here for her to always love her down. And baby, that's the truth, them clucking chickens ain't no use. I wanna wear my tux and see you in your gown. Bang, bang, got 'em with a bang. Love 'em down, down and shot my baby with a bang. Bang, got 'em with a bang. Bang, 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 bang. Bang, got 'em with a bang. Love 'em down, down and shot my baby with a bang. Bang, got 'em with a bang. Bang, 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 bang. Oh yeah, I love my baby. Hey baby, yeah, I love you. Stupid is what stupid do. Tom and Jerry and Scooby Doo. Oh baby, I'm a fool for you. My baby make me go down, down. Hey, my baby make me go bang, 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 bang.
spent so many nights thinking how you did me wrong. But I grew strong. I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look on your face. I should have changed that stupid look. I should have made you take a key. If I had just 1 second, give it back to bother me. Go on, now go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. What are you the one trying to hurt me? Why think I crumble? You think I let out a die? You know that I will survive. As long as I know how to love, no one stay alive. I got all my love to give. I got all my love to give. I will survive. I will survive. I will survive. It took on strength not to fall apart. Keep trying not to pin the pieces of my broken heart. But I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me, somebody new. I'm not the cheat, I played a pro sound. Still in love with you, I made you feel like dropping in. Expect me to be free, but now saving all my loving for someone loving me. Go on now, go. Walk out the door. As long as I know how to love, no one stay alive. I got all my love to live. I got all my life to live. I will survive. I will survive. Hey, I will survive. Thank you. Satu hari dikala kita duduk di tepi pantai dan memandang ombak di lautan yang kian menepi, burung camar terbang bermain di derunya air. Suara alam ini hangatkan jiwa kita. Sementara sinar surya perlahan mulai tenggelam, suara gitarmu
mengalunkan melodi tentang cinta. Ada hati membara erat bersatu, getar seluruh jiwa, curahkan rasa itu. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu. Hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu. Sementara sinar surya perlahan mulai tenggelam, suara gitarmu mengalunkan melodi tentang cinta. Ada hati membara erat bersatu, getar seluruh jiwa, curahkan rasa itu. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu. Hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu. Hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu. Hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu.
Terima kasih. Inilah tadi persembahan yang menampilkan Orkestra Prodigy yang menampilkan Veritiam dan juga Mal Imran dan juga persembahan tarian dari artis budaya Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Negeri Sarawak. Sebelum itu hadirin yang bersama kita pada pagi ini, sekali lagi mewakili penganjur majlis, kami merakamkan setinggi penghargaan serta ucapan terima kasih kerana sudi bersama-sama kita pada pagi ini. Difahamkan yang berada di Dewan adalah daripada yang berusaha ketua-ketua jabatan dan agensi Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak, the state and the federal agencies as well. Joining us today, the big day after 2 years. So hadirin, kalau boleh kita nak dengar tepukan gemuruh daripada anda di Dewan ini. Boleh tak kalau saya nak dengar sekali lagi tepukan yang paling gemuruh? Paling boleh? Kuat. Okay, this is for the Right Honourable Chief Minister of Sarawak. Sebentar sahaja nanti. Mundak dulu, Dewan untuk penuh dalam 5,000 orang senang-senang. Ya, betul. Tepukannya nang garanti. Luar biasa. Tapi siapa yang di dalam platform Zoom ataupun yang menonton secara langsung juga boleh memberikan tepukan dan memberi semangat supaya anda berasa berada di dalam Dewan ini. InsyaAllah. Mungkin tahun depan ataupun yang di masa akan datang untuk Hari Perkhidmatan Awam, we all can be here together to celebrate Hari Perkhidmatan Awam. InsyaAllah. Amin. That day will come. Alright, dan juga buat makluman hadirin, tetamu kehormat kita dijangka tiba tepat jam 10.30 pagi nanti. Jadi kita mohon hadirin untuk terus menyantuni SOP dan dipersilakan juga untuk mengambil tempat duduk masing-masing. Dan juga untuk makluman Farah, majlis pada pagi tu seperti yang saya katakan tadi bahawa majlis pagi tu juga disiarkan secara langsung di TV Sarawak, TBS, and also laman Facebook UKAS, dan juga kalau boleh saya nak berinteraksi dengan rakan-rakan di platform Zoom boleh? Yang sedang menyaksikan kita sekarang ini, ya, boleh saya bersemangat. Alhamdulillah. Senyuman terukir di wajah anda. Kalau boleh kita pantulkan ya. Ya, betul. Kalau boleh kita lihat lambaian dari Mahkamah Negeri Sarawak, boleh kami nangka kita melambir? Semuanya lah. Semua boleh, semua melambir boleh. Daripada Institut Aminuddin Baki, Cawangan Sarawak. Alhamdulillah. Terima kasih kerana bersama kita College Community Santubong, dan juga kita dapat saksikan sini JPK Wilayah Sarawak, Dewan Bahasa dan Pustaka Cawangan Sarawak juga bersama-sama kita. Alright, dan saya rasa ramai lagi ataupun banyak lagi agensi akan bersama dengan kita Farah. But sebelum itu Farah, dan juga untuk kita mohon yang berada dalam Dewan ini dan juga yang berada di platform Zoom, apabila ketibaan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri nanti menunjukkan tanda hormat dan juga kita gembira Yang Amat Berhormat Ketua Menteri bersama-sama dengan kita berdiri dan memberikan tepukan yang paling gemuruh, insya-Allah. Alright, dan juga saya difahamkan pada pagi ini juga kita akan saksikan penerima anugerah. 2 tahun kita sedang anggarannya, dan kali itu kita ada anggar penerima anugerah kualiti Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak, dan yang juga kita tunggu-tunggu ya Reza. Yang kita tunggu-tunggu selepas 2 tahun ya. Jadi siapakah penerimanya? Sama-sama kita tunggu sehingga ke hujung program nanti. Betul. Jadi hadirin, sekali lagi kita lulukan dan terima kasih kita ucapkan kerana bersama-sama kita pada pagi ini. And those of you who just walk in, please kindly be seated. Ya, ambil tempat duduk masing-masing dan bermesra bersama-sama. Mungkin ramai rakan-rakan yang sudah lama tidak berjumpa ya. Ya, betul, dan juga pastikan anda telah mengimbas barcode khas untuk program ini. Ada tangan saya maulah sekali, action sekali. Yes. Kini tok mudah dipadas cemeh tahu. Tahu dah kini tok kan dengan menggunakan automatically tahu. Aplikasi My Sejahtera. Pastikan anda telah divaksin, fully vaccinated to be here. Yes, alright, dan juga InsyaAllah saya dengan Farah akan kembali dengan anda sebaik sahaja menerima cue bahawa tetamu kehormat kita iaitu Yang Amat Berhormat Ketua Menteri akan bersama-sama dengan kita. Terima kasih atas perhatian anda.
Baiklah, di kenamaan, hadirin dipersilakan duduk kerana sebentar sahaja lagi kita akan menyambut ketibaan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Jadi mohon kerjasama untuk semua yang berada di dalam dewan ini untuk mengambil tempat duduk masing-masing untuk membuat persediaan menyambut ketibaan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Sekian, terima kasih.
Hadirin yang dihormati sekalian, ketibaan yang amat berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zuhari bin Tun Datuk Abang Haji Oping, Ketua Menteri Sarawak, diiringi dip-dip kenamaan, berikan tepukan yang paling gemuruh. Distinguished guests, ladies and gentlemen, may we all remain standing for the national anthem Negaraku and Sarawak State Anthem Ibu Pertiwiku. Distinguished guests, ladies and gentlemen, please kindly be seated and thank you very much. Pertiwi memberi hikmat dan bakti, teguh prinsip demi Pertiwi memberi hikmat dan bakti.
tetap dijaga. Penjawat awam bertaraf dunia, and honor to serve. Profesional dan berintegriti, and honor to serve. Demi untukmu Ibu Pertiwi, and honor to serve. Profesional dan berintegriti, and honor to serve. Excellence is our goal in service delivery. We will stand together, and honor to serve. And honor to serve. A big round of applause, please, ladies and gentlemen, for that world-class performance, a song entitled An Honor to Serve by the voices of Sarawak State and Federal Civil Servants and Prodigy Orchestra. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia dan salam Sarawakku sayang. Majlis dengan ini mengalu-alukan kehadiran yang amat berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak. Yang berhormat Timbalan Ketua Menteri Sarawak. Yang berhormat Tan Sri Datuk Amar Haji Mat Asfia bin Aung Nasar, Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak. Yang berhormat Datuk Amar Jaul Samion, Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak. Berbahagia Datuk Amir bin Omar, Setiausaha Persekutuan Sarawak. Div-div kenamaan, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Selamat datang ke Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022. Definitely with the theme SCS Converging for Excellence to its post-COVID-19 development strategy for 2030, improving rakyat's quality of life. Distinguished guests, ladies and gentlemen, so as to pray for blessings for today's ceremony, it is now with great pleasure to invite Sahibul Fadilah, Datuk Haji Mustafa Kamal bin Haji Ahmad Fauzi, Imam Besar Negeri Sarawak, to recite the doa. Dengan segala hormatnya, Sahibul Fadilah Datuk dipersilakan. Okay, insyaAllah. Bismillah. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ورب العرش العظيم الملك القدوس السلام المؤمن. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا الله ya Tuhan kami, Tuhan yang menguasai segala kekuasaan dan keagungan, kami bersyukur kehadrat-Mu ya Allah di atas kurniaan nikmat dan rahmat-Mu kepada kami seluruh penjawat awam untuk terus memberi khidmat bakti kami kepada negeri dan negara yang kami cintai ini. Ya Allah, pada pagi yang mulia ini kami berhimpun di Majlis Hari Perkhidmatan Awam 2022 yang akan disempurnakan oleh yang amat berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak. Allahumma ya Allah ya Rahman wa Rahim, rahmatilah dan berkatilah majlis kami ini dengan sifat kemuliaan serta belas kasih-Mu. Pandulah dan bimbinglah kami, anggota Perkhidmatan Awam sekalian, dalam menjalankan tugas dan tanggungjawab kami dengan penuh amanah,
tulus, ikhlas dan berintegriti. Seterusnya kami pohonkan, ya Allah, kesehatan dan keafiatan rohani dan jasmani yang berpanjangan, jiwa yang mantap dan semangat yang kuat dalam mendepani segala ujian dan rintangan. Allahumma ya Allah, Engkau tetapkanlah pendirian dan tekad kami agar kami terus memberi khidmat bakti dalam perkhidmatan awam serta memberi sokongan yang padu kepada kepimpinan yang amat berhormat Ketua Menteri kami ke arah membangun negeri Sarawak untuk kesejahteraan rakyat seluruhnya agar terus maju menjelang 2030. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa mematuhi segala peraturan dan undang-undang. Hindarkanlah kami, ya Allah, daripada segala musibah, bencana alam, wabak-wabak penyakit, khususnya COVID-19. Allahumma ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Peliharakanlah, ya Allah, keamanan dan kemakmuran, keselamatan dan kesejahteraan kepada negeri dan negara kami. Hidup kami bersatu padu, bertoleransi dan bekerja sama di antara kami yang berbilang bangsa, budaya dan agama. Akhirnya dipohonkan dengan limpah rahmat serta taufik dan hidayah-Mu ke atas yang amat berhormat Ketua Menteri kami dan isteri, yang amat berbahagia Puan Sri Datuk Amar, kepada pemimpin-pemimpin dan seluruh anggota perkhidmatan awam serta rakyat jelata sekalian. Selamatkanlah kami, negeri dan negara kami. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafaruqana min ba'dihi tafaruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Our highest appreciation and gratitude to Sahibul Fadilah Datuk Haji Mustafa Kamal bin Haji Ahmad Fauzi, Imam Besar Negeri Sarawak. Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, diberi penamaan, hadirin yang dihormati sekalian. Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022 memfokuskan inisiatif kerajaan negeri bersatu teguh menuju kecemerlangan melalui strategi pembangunan 2030 pasca COVID-19 dengan aspirasi meningkatkan kualiti hidup rakyat demi kemakmuran ekonomi, inklusif sosial dan persekitaran yang mampan di bumi kenyalang. Indeed, therefore, the Sarawak Civil Services commitment is essential to facilitate the implementation of the post-COVID-19 Development Strategy 2030 plan and provide the necessary support to the state government, private sectors, and most important is the rakyat. Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, diberi penamaan, hadirin yang dihormati sekalian. Hari Perkhidmatan Awam 2022 diteruskan dengan bacaan Ikrar Integriti Perkhidmatan Awam. Dan terlebih dahulu dipersilakan ke pentas yang berusaha ketua-ketua jabatan dan agensi negeri dan persekutuan serta Barisan Harapan mewakili warga Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Dan seterusnya dipersilakan yang berbahagia Datuk Haji Ismail Haji Hanis, Pengarah Unit Sumber Manusia Negeri, untuk menjemput dipersilakan yang berhormat Datuk Amal Jaul Samyon, Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak. Dengan bersama yang berbahagia Datuk Amir bin Omar, Setiausaha Persekutuan Sarawak, serta yang berbahagia Timbalan-Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak. Warga Perkhidmatan Awam di dalam Dewan serta yang menyertai kita di platform Zoom dan juga menyaksikan secara langsung dimohon berdiri dan turut sama mengiringi bacaan ikrar. Dipersilakan.
Kami, penjawat awam, sesungguhnya berikrar melaksanakan amanah dan tanggung jawab, mengutamakan perkhidmatan cemerlang, memenuhi kepentingan rakyat, berteraskan and honor to serve dengan penuh integriti dan profesional, bebas daripada rasuah, menjadikan Sarawak negeri maju, bersatu padu, harmoni dan stabil, berpaksikan ekonomi digital dan kelurahan undang-undang. Bacaan Ikrar Integriti Perkhidmatan Awam. Inilah janji dan panji yang dipegang warga perkhidmatan awam dalam menjalankan tugas mereka dengan penuh amanah, berintegriti dan accountability. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Amar Jaul Samion dan persilakan hadirin mengambil tempat duduk untuk atur cara yang seterusnya. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang paling gemuruh kepada yang berusaha ketua-ketua jabatan dan agensi, juga barisan hadapan, wakili keseluruhan warga Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Distinguished guests, ladies and gentlemen, and now it is with great pleasure to invite the Honorable Dato' Amar Jaul Samion, Sarawak State Secretary, to present his welcoming speech. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih pengarah majlis. Yang amat berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Dato' Abang Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak. Yang berhormat Dato' Amar Degas Ugah Mbas, Timbalan Ketua Menteri, Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan. Yang berhormat Dato' Sri Profesor Dr. Sim Wihian, Timbalan Ketua Menteri, Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Yang berhormat Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Wan Nasar, Speaker Dewan Undang-Undang Negeri. Yang berhormat Menteri-Menteri, Yang berhormat Menteri-Menteri Muda, Yang berbahagia Datuk Amir bin Omar, Setiausaha Persekutuan Sarawak, Yang berbahagia Datuk Abdul Ghafur Sharif, Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Sarawak, Yang berhormat Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan, Datuk-Datuk dan Datin, warga Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak yang dihormati. Di dalam ini, Dewan ini, serta rakan-rakan kita yang menyertai majlis ini secara maya melalui YouTube, Facebook, TVS dan Zoom, seperti juruterbahagian, bahagian, ketua-ketua cawangan dan pejabat awam negeri dan persekutuan. My greetings to all of you out there. Thank you. Salam sejahtera, salam aku sayang, salam honor to serve. Selamat Tahun Baru 2022. Kita bersyukur kerana dengan berkat kesejahteraan negeri Sarawak, dapatlah kita bersama berkumpul dan meraihkan hari terpenting buat Dewan Awam Negeri Sarawak, PANS. Terima kasih saya ucapkan kepada sekalian yang hadir, pegawai-pegawai kerajaan negeri dan persekutuan, dan termasuklah kepada anda semua yang mengikuti secara langsung, live streaming atau melalui Zoom, Facebook dan YouTube. Kehadiran bersama pagi ini telah menunjukkan komitmen dan kolaborasi semua pihak bagi merealisasikan aspirasi dan agenda rakyat. Saya mengucapkan selamat Hari Perkhidmatan Awam 2022.
Bagi pihak seluruh warga Perkhidmatan Awam, ingin saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan sekalong tahniah kepada Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi di atas pelantikan beliau sebagai Ketua Menteri Sarawak. Dan juga seluruhan barisan baru Kabinet Negeri. Tuan-tuan dan puan-puan, masa berlalu dengan pantas. Dan sudah 5 tahun kita berada di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, dan dalam tempoh tersebut banyak pencapaian telah dikecapi. Malah Yang Amat Berhormat pernah berkata, I quote, "I will not spare any effort to accomplish our vision for a prosperous Sarawak." Unquote. Tahniah Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Yang pasti, kerajaan negeri dan perkhidmatan awam umpamanya bagai aur dengan tebing. Apabila kita menghalusi pengertian hubungan ini, kerajaan adalah penentu dasar pentadbiran negeri dan PANS adalah pelaksananya. Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak akan memberi kerjasama penuh dan komitmen yang tinggi di dalam pelaksanaan Post-COVID Development Strategy 2030. We are indeed privileged to have a close relationship between the Sarawak Civil Service and the political leadership, as this is fundamental in addressing the ever-changing demands and needs of the rakyat. This good relationship allows us to be singular in purpose, empowers us to seize every opportunity to rebuild Sarawak through the Post-COVID Development Strategy 2030. Therefore, our theme this year is SES, Converging for Excellence towards Post-COVID-19 Development Strategy 2030, Improving Rakyat's Quality of Life. Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, tuan-tuan dan puan-puan, pihak kerajaan negeri amatlah menghargai usaha pihak penjawat awam barisan hadapan dan perkhidmatan perlu ataupun essential services yang tidak pernah berputus asa di dalam memastikan penyampaian perkhidmatan kepada rakyat tidak terjejas dan keadaan rakyat sentiasa selamat dari segala bencana, apalagi ancaman COVID-19 yang melibatkan nyawa rakyat. Our frontline servicemen and women have been the bedrock of the nation's response throughout the past year, selfless in their service to the rakyat. They are not immune to fear, but the nature of our duties build our resilience. Despite the many challenges, the Sarawak civil servants have been true to the calling as service providers to the rakyat and supporting the state government in implementing its policies. To our scientists, to our doctors, to our nurses, to our legislators, to our teachers, enforcement officers, engineers, technical servicemen, and all other frontline workers, you have demonstrated the passion, resilience, and dedication to do the best under a very trying environment. Thank you very much. I take this opportunity to congratulate every one of you for your contribution, for protecting our communities, for your never giving up spirit. Yang Amat Berhormat tuan-tuan dan puan-puan, I'd like to address the crucial topic, i.e. SES Service Delivery Excellence. Service delivery has undergone tremendous transformation in ensuring all government policies, programs, and projects are truly delivered to the rakyat. As Sarawak advances towards high-income economy and quality of life by 2030, the state civil service needs to prepare itself in meeting the increasing demand and expectation for customer focus and citizen-centric service delivery. The Sarawak government has formulated a medium-term plan outlining the strategies and initiatives to attain sustainable growth with a formulation of the Post-COVID-19 Development Strategy 2030 that covers the 12th and the 13th Malaysia Plan launched on 22nd July 2021. The strategy, as you know, anchors on 3 pillars, namely economic prosperity,
inclusive society, and environmental sustainability. We have developed a 3D public service delivery model, which involves three main components, namely develop, design, and deliver service to improve service delivery statewide. First, we design the services by doing process and regulatory improvement, which encompasses all the good regulatory practices, or GRP, that emphasize on ease of doing business. Second, we develop the service via integrated service management, ISM, towards integrated and seamless system. Thirdly, deliver the service by using integrated and one-stop service delivery approach through Service Sarawak, which provides a one-stop government frontline customer service via multiple channels. In line with Sarawak PCDS 2030 agenda, in providing an integrated one-stop and seamless government services through multiple channels by 2030, state government has embarked on a new approach in implementing government online services via Integrated Service Management System, ISM. Currently, there are 44 services available under ISM, 32 of these services are end-to-end. This is made possible with the introduction of Sarawak ID and digital signature to fully support online government services to the rakyat. To date, currently, we have a total of more than 700,000 Sarawak ID registered users. With ISM, all different services from different agencies are now made available seamlessly through Sarawak Government Official Portal and Service Sarawak. Rakyat is now able to know the latest status of their subscribed services and payment history through the public workspace. Right Honourable Chief Minister, ladies and gentlemen, being a customer-centric government means we make rakyat the heart of our service. It is also about equity of service, be it urban or rural, that our rakyat, wherever they are, can benefit and enjoy the services that we provide for them with speed, quality, and convenience. Service Sarawak is the government one-stop integrated multi-channel delivery platform for all agencies to use, including statutory bodies and GLCs. It in fact serves as a single point of contact for our people to access to all services through multiple service channels, which are Service Sarawak Center, Service Sarawak Kiosk, Service Sarawak Digital, with web portal and mobile app. As of today, Service Sarawak has benefited more than 1 million customers, with more than 1.7 million transactions, and with more than 1.8 million ringgit collection. Currently, Service Sarawak Center is available at SIARAN and Sri Aman to serve the local communities, and this will be expanded to other divisions in the 12th Master Plan. In tandem with the digital economy inspiration, I'm happy to mention that the Service Sarawak digital channel has been officially launched. The public can access to government services 24/7, anytime, anywhere. The Right Honourable Chief Minister, ladies and gentlemen, in our effort to ensure that no one's left behind in obtaining government services, especially the rural communities, Service Sarawak will be expanded throughout the state by leveraging on the internet connectivity from Jendela, SMA Rural Telecommunication, and the Rangkaian Jalur Lebar Luar Bandar Sarawak, riding on existing digital and community centers under the purview of the state and federal agencies such as MLGH, Pustaka, MMC, SDEC, Tegas, and others in collaboration with EPU, SMA, and SSMU. I therefore urge all government agencies, including local councils, statutory bodies, and GLCs, to make your services available on Service Sarawak platform for the convenience of our rakyat.
Right Honorable Chief Minister, ladies and gentlemen, the last decade brought about a digital revolution that altered the way we live, the way we work, and the way we govern. Fortunately for us, the State Digital Transformation Plan, initiated 5 years ago by Yang Amat Berhormat Chief Minister, laid the IT infrastructure that kept our service delivery uninterrupted. When the pandemic hit our shore, SES migrated to online platforms for meetings and quickly turned to the SES Learning Management System for the implementation of online learning. At the same time, we roll out Workspace and SES Mobile, while the Human Resource Unit initiated from work from home and HR Corner digital system. Without this system, it would have been very difficult for us to deliver the service during the pandemic. I'm glad to inform that the services has gone on well, except with minor interruptions. Today, SES takes another step into a new frontier with an AI-enabled SES virtual assessment system for recruitment. This system will enable us to manage the entire hiring process without having to meet candidates face-to-face. Implemented early this year to assess 700 candidates, the system will streamline the process of tracking and analyzing the behavioral and performance tests for potential state civil service employees. Right Honorable Chief Minister, ladies and gentlemen, respected civil servants, in our hands lie the duty to build a thriving future for Sarawak. Therefore, all civil servants must demonstrate utmost excellence in their public administration skills, managing policy, project implementation, and operational priorities in their own fields of services. Along with digital transformation, every civil servant must also be digitally literate, competent in leveraging data and analytics. Therefore, the imperative to continuously learn, elevate our competencies, and develop a high sense of adaptability are keys of addressing our tomorrow with confidence and high hope. Our achievements over the past 24 months are evidence of our capabilities and commitment in the face of a volatile situation. We are constantly fine-tuning our SES leadership skills, policies, processes, and the needs of mental health and well-being initiative for our SES employees so that we remain optimum and high-performing. In building our SES talent and capital, the State Human Resource Unit and Leadership Institute have enhanced our training curriculum to cater for the talent needs, including the introduction of new approaches such as executive coaching and mentoring and the high-performing leaders training programs. Tuan-tuan dan puan-puan, be it BKSS, business, health, education, well-being, or safety, all the Rakyat want is for the civil servants to make positive difference in their daily life. Hence, speed, quality, and convenience are critical elements in our SES service delivery. Therefore, I make it the top priority that business process improvement and good regulatory practices initiative that all SES agencies to review and improve the existing work processes and regulation that might be unnecessary, too much of bureaucratic red tapes, time-consuming, ineffective. We are currently consolidating the SES service baseline, whereby more than 500 services have been identified and verified by the HODs as of 2021. Any civil service-related rules, ordinance, and law that needed to be amended and updated, concerted effort must be taken, especially when it evidently improves the Rakyat's quality of life. Which processes can be improved? Where can we reduce bureaucracy? Which processes can we automate and digitize? We must make our Rakyat the heart of our service. I'm repeating this.
This means to ambil tahu dan ambil peduli, and doing your best to help make progress in the lives of the rakyat. The more digitalized the world becomes, the more human we need to be. Always remember that different segments of the population need different solutions. Ingin saya sekali lagi menyarankan penyeluruh awam supaya sentiasa peka dan menjiwai rakyat dengan mengambil langkah proaktif untuk turun padang dan menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh rakyat. Sebagai penyeluruh awam, janganlah kita menunggu rakyat datang kepada kita dengan masalah mereka, tetapi sebaliknya kitalah yang mengambil langkah pertama untuk mendekati mereka. The very foundation of being rakyat-centric is empathy. It is about being able to put ourselves into the rakyat's shoes, allowing you greater insight on how our fellow Sarawakians feel, how they think, and how they see things. Tuan-tuan dan puan, Yang Berhormat Ketua Menteri, the Sarawak Civil Service of servants have played some significant role in the restoration of Sarawak rights based on Malaysia Agreement 1963 or MA 63. They have played a key role in securing Sarawak's eroded rights, including the power to impose sales tax, recognition of Sarawak's power under the Oil Mining Ordinance, and obtain the rights to regulate gas distribution pursuant to the Division of Gas Ordinance 2016. Civil servants also play a big role, is also evident in our recent success when Dewan Rakyat approved the amendment to the Constitution related to MA 63, which gives due recognition to the Intergovernmental Committee Report, IGC, as part of the Federal Constitution. Thank you to our political leaders for this. Working diligently behind the scene, our civil servants' role in their research, legal, and negotiation skills has helped place Sarawak in an enviable position as an equal partner in the Malaysian Federation. We are indeed very grateful that our leaders and political masters, especially Yang Berhormat Chief Minister, has provided us with very clear direction and firm support in performing our task. On the development side, I would like to place on record my appreciation to the civil service who have, since 2015, implemented various programs. We have implemented almost 13,000 people-centric rural transformation projects to bridge the urban and rural development gap, and 330 Project Rakyat to cater for the needs and improve the well-being of the people of Sarawak. The civil service has helped the state government to achieve 99% of treated water supply coverage in urban areas and 66.5% coverage in rural areas, and also provided electricity supply to more than 300,000 households in rural areas. As to date, 96% of the rural population enjoys 24 hours of electricity. The State Civil Service will continue to support the state government policy of developing high-quality and environmentally sustainable public infrastructure, agriculture, manufacturing, tourism, and other economic sectors to propel economic growth of Sarawak. As implementers, we remain committed to ensure the delivery of public goods, such as infrastructure and many other socio-economic projects. The list of these projects is too lengthy for me to dwell on one by one. Ladies and gentlemen, despite these achievements, more still need to be done. We need improvement at all levels of the government machinery. On this note, civil servants, especially heads of department, need to take heed of the call by YAB Chief Minister to speed up projects implementation, reduce the bureaucracy, revamp the work processes, and review existing procedures so as to be in tune with the needs of today. In fact, nothing is more frustrating than seeing a project delayed due to restrictive procedures. I have issued written directive to some head of departments to improve and revamp existing process and procedures.
more are yet to come. Right Honourable Chief Minister, ladies and gentlemen, on our SES Innovation Initiative, I am proud to say that at the 46th International Convention Quality Control Circle, ICQ-CC 2021, that took place on 25th November 2021 in India via online platform, 6 teams from Sarawak Civil Service received the highest Power Excellence Award. In ICQ-CC 2021 for presenting their innovation projects to the world-level panel of judges. Our 6 teams were among the 900 worldwide ICC teams competing, and they are 1. Land Tahaiq from Land Survey Department, Tania. Do It 5 from the Sarawak Treasury Department. Number 3, Revenue Squad from, again, Sarawak Treasury Department. Flares from the Sarawak Forestry Department. 5, Probe from Kuching North City Hall, DBQ. Number 6 is called Vision 6 from Sarike District Council. To date, this is the highest number of participants among Malaysia teams, ICC teams, and also the highest Power Excellence Award ever achieved by the SES. Congratulations to all the winning teams. Right Honourable Chief Minister, ladies and gentlemen, this period of adversity will only make SES stronger, more innovative and resilient as we continue to rebuild our economy through our programs and policies implementation. I have no doubt that we will emerge an excellent civil service, a service truly deserving of Sarawak. Moving forward, we will not be defined by the turbulences of the past, but by the boundless untapped potential and possibilities of the future for Sarawak. No matter the turns of fate, SES will forge ahead to accelerate the PCDS 2030 to improve Rakyat's quality of life. I would like to end my speech with a quote from the Chief Minister in his warning speech in Dun, dated 13 November 2020, whereby he said that, quote, "Together we will move Sarawak to innovate, create opportunities, and make Sarawak stronger than ever before," unquote. My thanks are due to the YIB Chief Minister for his very strong support to the civil service all these years. Thank you, sir. Thank you very much for your support. Also, my thanks to Deputy Chief Ministers, Ministers, Speaker, and Assistant Ministers. And lastly, my sincere thanks and appreciation to the Organizing Committee led by Dr. Sabaria and the State Human Resource Unit for organizing this event, and to all those attending, celebrating. I wish you a happy Chinese New Year, Gong Si Fa Chai. Thank you. An inspiring words of wisdom dedicated to Sarawak civil servants, our highest appreciation and gratitude to the Honorable Dato' Amar Jaul Samyon, Sarawak State Secretary. Yang amat berhormat Ketua Menteri, diberi penamaan, hadirin yang dihormati sekalian. Majlis diteruskan dengan tayangan video khas Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Sama-sama kita saksikan. As global citizens celebrated and welcomed the long-awaited year 2020, a pandemic crept up behind us and swept throughout the world, claiming millions of lives in a matter of days. Unprepared and taken aback by the sudden shifts in our routine since March 18, 2020, our frontliners worked around the clock to save lives and fought to keep the order, all to secure the well-being of the nation.
In August 2020, Sarawak achieved a high vaccination rate due to the opening of vaccine centres, PPVs, ahead of its target. The Sarawak government's resilient path towards world-class civil service standards and service delivery established a resilient society that can respond to the challenges in view of global uncertainties in this fast-changing world. It takes efficient teamwork and commitment to pull Sarawak through its newfound challenges. As the state progresses forward, all government departments work collectively to maintain daily operations and services, monitor the systematic running of Sarawak's economy, and keep track of developments of both national and state-level mega projects. Unseen to the public eye, this behind-the-scene workforce ensures that all sectors function smoothly and act as the stronghold that keeps the state moving forward during these challenging times. The crash in the global economy affected every nation, and Sarawak, in the midst of advancing to become a developed and modern state by the year 2030, was not spared from the impact caused by the pandemic. Fortunately, with exemplary and effective governance by the state government, Sarawak's socio-economic development remains stable and strong, with the Sarawak Civil Service spearheading the initiatives in rebuilding our economy and achieving the 2030 vision. Sarawak's Economic Action Council was formed to formulate the post-COVID-19 development strategy, PCDS 2030, and its stimulus packages, which are anchored on economic prosperity, inclusive society and environmental sustainability, with a long-term plan for Sarawak to achieve its aspiration as a developed state by 2030. The Sarawak government launched Bantuan Sarawak Ku Sayang, BKSS, with more than 30 initiatives worth more than 5.3 billion ringgit to address the pain point and ease the burden of the rakyat. This initiative acts as a social safety net to protect the people's health and revive the economy amidst the ravaging impact of COVID-19. The Sarawak government has always prioritized protecting the people's interests and reviving the economy in accelerating infrastructure development amidst the new norm. The state continues to defend its democratic values and to be fair to all multiracial and multi-religious people in this glorious land of the Hornbills by providing road and communication infrastructure, connectivity, water, electricity, as well as provide economic advantages to Sarawakians. Far-sighted leadership has led Sarawak in acquiring world-class technologies to improve service delivery statewide. In the early 1990s, the state government leapfrogged into electronic-based governance, and this bold move proved to be a solid example in guiding important decisions made during the controlled movement phases implemented since the pandemic struck. The majority of major operations and services in various sectors were still available to the public digitally, be it through websites, portals, or mobile applications. These non-physical methods made compliance to standard operating procedures, SOP, possible and guaranteed the safety of its people as they adapt to new norms. Prudent management equipped with creative critical thinking and innovative solutions, the public sector adopted great ideas from around the world and switched to digitalized mediums to cut red tape in order to provide faster solutions for the people. The state government is now more assured to proceed with the master plan to transform Sarawak into a futuristic region, especially during the post-COVID-19 recovery stage. Using artificial intelligence, augmented reality, smart data management, and more, the state aims to rebuild its economy through active promotions for tourism and local businesses, as well as build high-tech security surveillance systems, improve public transport and service delivery systems, and upgrade healthcare facilities for the people. The newly integrated service management system, ISM, a one-stop platform for various government services via mobile application, kiosk, and counter, has enabled the people to access numerous services online with just a click.
It also allows government officers to access task management and common applications remotely anytime and anywhere, thus shortening processes and hastening delivery time. Service Sarawak is Sarawak government's customer-centric service model managed and operated by the State Service Modernisation Unit of the Chief Minister's Department. Launched in 2018, it aims to provide customers with a positive experience when dealing with state agencies by offering integrated and seamless one-stop services delivered through multiple points of contact, namely the Service Sarawak Centre, Service Sarawak Kiosk, Service Sarawak Portal, and the Service Sarawak mobile app. Customer expectations have grown and evolved throughout the years and require attention to detail in ensuring that every need is catered to. These services were curated to offer inclusivity, speed, convenience, and friendliness at every level of society, regardless of locality and ability. Moving forward, the post-COVID-19 development strategy, in short, PCDS 2030, was formulated to ensure Sarawak can embark on a full-fledged transformation and capitalize on megatrends around the world, encompassing globalization, supply chain resilience, digitalization, the new industrial revolution, circular economy, and transition towards a low-carbon economy. Sarawak will innovate by optimizing data usage to increase productivity, develop high-value products, improve the safety of our people and assets, and enhance environmental conservation efforts. PCDS 2030 will see the rise and growth of Sarawak's economy, the Sarawak civil service ability and adaptability to kickstart the momentum to propel Sarawak through the digital economy. It is one of the most crucial components to ensure the success of PCDS 2030 towards a high-income economy, to eradicate disparity between rural and urban communities. Therefore, constant dedication and hard work from every officer in public service is essential in bringing Sarawak on the journey towards a better tomorrow. The Sarawak Civil Service, converging for excellence with our post-COVID-19 Development Strategy 2030, improving the Rakyat's quality of life. Demikian tayangan video khas Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Distinguished guests, ladies and gentlemen, our next highlight is a special address by the Right Honourable Chief Minister of Sarawak. Thus, it is with great pleasure to invite the Honourable Sarawak State Secretary and Yang Berbahagia, Sarawak Federal Secretary, to invite the Right Honourable Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Bintun Datuk Abang Haji Openg, Chief Minister of Sarawak, to present his special address. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam Sarawakku sayang. Yang berhormat Timbalan Ketua Menteri Sarawak, yang berhormat Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak, yang berhormat rakan-rakan menteri, Yang berhormat Datuk Amal Jaul Samion, Setiausaha Kerajaan Negeri, serta yang berbahagia Datuk Amir bin Umar, Setiausaha Persekutuan Sarawak, yang berhormat Menteri Muda, ahli-ahli yang berhormat, Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan, Datuk-datuk, datin-datin, warga Perkhidmatan Awam di Negeri Sarawak dan Persekutuan, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian.
Alhamdulillah, dimulai segalanya dengan mengatur rasa syukur setinggi-tingginya kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dengan izin rahmat dan kurnianya memungkinkan kita bertemu sempena sambutan Hari Perkhidmatan Awam 2022. Pertamanya saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Amal Jaul Samion selaku Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak dan Yang Berbahagia Datuk Amir bin Umar Setiausaha Persekutuan Sarawak di atas penganjuran Majlis Hari Perkhidmatan Awam ini yang sungguhnya merupakan satu majlis terpenting kepada komuniti penjawab awam negeri Sarawak. Terima kasih dan marilah sama-sama kita memberi tepukan kepada sekalian yang hadir. Termasuklah kepada anda semua yang mengikuti siaran langsung, live streaming, ataupun melalui Zoom, Facebook dan YouTube. Saya bagi pihak rakan-rakan Kabinet mengucapkan selamat Hari Perkhidmatan Awam 2022. Saya yakin dengan semangat team spirit dan collaborative leadership antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan, bersama-sama kita memakmurkan Sarawak ini, khasnya dan Malaysia pada amnya dalam suasana yang amat mencabar ikuran tercetusnya pandemik COVID-19. Hari ini saya akan mengambil peluang untuk berkongsi hala tuju kerjaan GPS yang telah diberi mandat semula untuk mentadbir Sarawak melalui kemenangan besar 76 kerusi daripada 82 kerusi dalam pilihan raya yang lepas. Kemenangan ini adalah amanah yang begitu besar diberi kepada kerajaan dan seterusnya kita akan terus berusaha untuk menunaikan janji GPS dalam manifesto kita sebanyak 34 yang saya harap dapat dilaksanakan bersama di antara pimpinan politik, kerajaan dan juga perkhidmatan awam. Tuan-tuan dan puan-puan, pertama saya hendak berkongsi mengenai dengan kerajaan prihatin. Dalam suasana ketika ini, rakyat Sarawak daripada pelbagai lapisan telah menempuh pelbagai kesulitan dalam kehidupan harian mereka daripada pandemik COVID-19 yang telah melanda negeri dan negara. Alhamdulillah, jumlah kes positif COVID-19 di Sarawak kian menunjuk tren penurunan. Sebagai ketua sebuah kerajaan yang sentiasa mementingkan kebajikan dan kesejahteraan rakyat, saya dan seluruh rakan-rakan kabinet juga dengan kepimpinan Setiausaha Kerajaan Negeri dan Setiausaha Kerajaan Persekutuan sentiasa memberi keutamaan kepada usaha untuk melindungi keselamatan
dengan kesejahteraan rakyat kita. Oleh itu, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri SDMC bekerja sepanjang masa untuk memastikan keselamatan rakyat terus terpelihara. Kerajaan Sarawak juga akur dengan beban dan kesulitan yang dihadapi oleh rakyat sepanjang tempoh pandemik demi mengurangkan impak COVID-19. Sepanjang tahun 2020 dan 2021, kerajaan telah melaksanakan 7 pakej bantuan kepada rakyat, iaitu BKSS 1 hingga BKSS 7 dengan 30 program. Inisiatif ini secara keseluruhannya telah melibatkan perbelanjaan sebanyak 5.3 bilion ringgit. Seperti yang dijanjikan, dalam sedikit masa lagi, saya akan melancarkan pakej BKSS 8 yang melibatkan bantuan-bantuan bukan tunai untuk terus membantu mengurangkan beban rakyat bernilai 285.47 juta merangkumi 6 bulan pertama tahun 2022. Ini merupakan antara kadar bantuan terbesar oleh sesebuah kerajaan negeri di negara ini. Dan ini tidak termasuk peruntukan khas berjumlah melebihi 91 juta kepada SDMC bagi menampung perbelanjaan menangani pandemik COVID-19 di negeri ini. Ladies and gentlemen, if there is any lesson that can be learned from the pandemic, it is that no society can survive without reliable, resilient, and sustainable government services. And the dedication and commitment of the state civil service that kept essential services uninterrupted and reachable during the pandemic, I want to say this. Sarawak government, under the GPS leadership, is a trusted and reliable government that serves with passion, dedication, and commitment for the benefit of the rakyat. Pandemic or no pandemic, true to your motto, honor to serve. Our utmost gratitude goes out to all Sarawakians once again for giving the renewed mandate to GPS to form the government that will administer Sarawak for another 5 years. We are not merely celebrating victory. We are celebrating stability, continuity, and a clear and structured direction forward towards 2030. These are essential elements for a successful government that the Rakyat has recognized by that resounding mandate in the recent state elections. Our state cabinet now comprises of 10 ministers and 26 assistant ministers. The foundation of this cabinet is based on the post-COVID-19 Development Strategy 2030 that is aimed at turning Sarawak into a developed part of the country with high income by 2030. As head of the GPS government,
let me give the reassurance that there will be no let-up in our determination to strengthen Sarawak constitutional status as a regional partner in the Federation of Malaysia. In accordance to the amendment of Article 1(2) and Article 160(2) of the Federal Constitution with reference to MA 63 and its annexures. With the recent amendments to the Federal Constitution that was originally proposed by Sarawak, the basic reference of the rights of Borneo State of Sarawak and Sabah is now duly given recognition according to the spirit of MA 63. This achievement thus far on MA 63 is part of the 30-point pledge in the GPS manifesto that is the embodiment of our promise to transform the state economy and care for the well-being of our people. A promise is a promise, and we must deliver what we have promised. We will work with the Sarawak Civil Service Missionary in the execution of the policies on digital economy, sustainable development, decarbonization and enterprises for economic prosperity, social inclusivity, and environmental sustainability that will be driven by data and innovation. At the heart of good policy implementation is an effective relationship between the political leadership and civil servants. Hand in hand with the Sarawak civil servant, we will always put the rakyat at the heart of our service. I am confident that the combined strength of the civil service and Sarawak GPS political leaders will ensure the success of the post-COVID-19 development strategy by 2030. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, strategi pembangunan pasca COVID-19 2030, Sarawak Post-COVID-19 Development Strategy, merupakan pelan jangka panjang bermula dari tahun 2021 hingga 2030. Ini adalah strategi yang memperincikan hala tuju dan strategi pembangunan Sarawak untuk tempoh 10 tahun akan datang. Saya mengucap terima kasih kepada tim kepimpinan politik, pentadbiran negeri dan pihak swasta yang telah bergabung tenaga melalui Majlis Tindakan Ekonomi Negeri SEAC yang telah melangkar strategi yang jelas bagi Sarawak hingga tahun 2030. Saya percaya Sarawak adalah satu-satunya negeri yang terawal membuat usaha untuk mengubah strategi tersebut bagi menyusun semula dasar pembangunan Sarawak supaya terus berada pada landasan yang betul ke arah menjadi negeri maju dalam masa 10 tahun akan datang. We are the first state that have that policy. Sektor-sektor yang diberikan penekanan termasuk pertanian komersial, berteraskan teknologi ataupun precision farming, pembuatan perkhidmatan sosial
perhutanan, pelombongan, pelancongan, tenaga diperbaharui dan disokong oleh pembangunan sumber manusia, transformasi digital, pembangunan infrastruktur asas dan utility serta inovasi. Melalui PCDS 2030, Kerajaan Sarawak mempunyai hala tuju yang jelas untuk memastikan semua rakyat Sarawak dapat sama-sama mengecapi nikmat pembangunan. Oleh itu, strategi yang telah kita gariskan di bawah PCDS 2030 bertujuan antara lain untuk meningkatkan pendapatan rakyat melalui pelbagai inisiatif supaya jurang kemiskinan di bandar dan di luar bandar dapat dikurangkan. Kerajaan Sarawak yakin dengan strategi PCDS 2030, negeri ini mampu mengembangkan ekonomi pada kadar purata 6 ke 8% setahun. Aspirasi ini tidak mustahil jika jentera pentadbiran negeri dan jentera pembangunan bekerjasama untuk memastikan semua perancangan dan pelaksanaan program pembangunan, khususnya pembangunan infrastruktur, dilaksanakan dengan cekap. Saudara dan saudari yang saya hormati sekalian, perjalanan perkhidmatan awam negeri Sarawak telah melalui tempoh yang panjang, dipenuhi dengan ilmu dan pengalaman. Saya amat yakin Perkhidmatan Sarawak telah mencapai tahap kompetensi dan kematangan untuk membentuk Sarawak bagi tempoh 9 tahun akan datang menuju wawasan PCDS 2030. Since taking over in 2017, this government has implemented no less than 110 initiatives across various sectors in the state. We build bridges, roads, dams, and power plants. We implemented agriculture modernization. We explore hydrogen economy, and we want to upgrade school facilities. We build our own TV station, TVS, the first in the country by any government, state government, and digital villages, enhance broadband coverage, improve service delivery through Service Sarawak, etc., and even looking forward to set up Sarawak's very own boutique airline. Indeed, we look forward to many more discoveries, innovation, and achievements ahead of us. The Sarawak Civil Service and also the Federal Civil Service in Sarawak play a crucial role in providing solutions to deal with the emerging circumstances and to help keep the state's wellness, social and economic wheel moving forward. We cannot wait because the outside world will not wait for us. Therefore, I call upon all civil servants to be the pendulum for this plan. All SCS agencies, people, processes, and technologies, everyone must converge with one heart and one mind, coming together as a whole of a government approach. We must create an ecosystem of service delivery that promises the assurance that the 2030 vision will become a reality.
Kerajaan telah melaksanakan inisiatif-inisiatif strategik di bawah lembayung PCDS 2030 demi memacu Sarawak menjadi sebuah negeri berpendapatan tinggi sebagai bukti bagi menangani ketidakseimbangan tahap pembangunan di bandar dan luar bandar sejumlah 4,803 bilion atau 64% daripada jumlah perbelanjaan pembangunan dalam bajet negeri 2022 diperuntukkan untuk melaksanakan projek infrastruktur dan utiliti luar bandar demi mengangkat status ekonomi luar bandar. Peruntukan sejumlah 1.18 bilion dalam bajet 2022 bertujuan untuk mempergiatkan pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai. Pengujutan semua kemudahan ini akan membuka lebih banyak peluang kepada rakyat untuk mempertingkatkan aktiviti pembangunan ekonomi di kawasan luar bandar. Sarawak needs a civil service that is capable of acting fast enough to accelerate the state's development. I must share with you that what happened now is that a lot of our project rakyat is quite slow in implementation. It could be caused by bureaucracy or red tape, maybe due to procedures, which has the effect of slowing down the process of implementation of projects, or taking of corrective measures if there is any problem along the way. Let me share with you a case in point. The Marudi Bridge that has not materialized, although should be completed by now. We have terminated the contract with the contractor, and we have decided that a rescue contractor has to come in to complete the project. But certain procedures have to be adhered to that has been preventing JKR from taking the corrective measures as fast as desired. I am not suggesting that we want to ban the procedures, as the element of integrity and good governance must always be the basis of public spending. But there are procedures that I believe can be adjusted so that our development can be expedited. I do hope all of you who are members of our state administration machinery will take note of this. If there is any need to revamp the procedures, then revamp them. Some of the procedures are obsolete. I have directed our SFS to study the procedures, not because we want to do away with procedures as stipulated in the Treasury instruction, but we have to change procedures which are not necessarily anymore. With the advent of digital technologies, financial procedures need to be aligned more practically with technologies, as what had been done by the Land and Survey Department, which has practically put information on land administration, including NCR, at the tip of the finger. In the thick of COVID-19, I can tell the Rakyat the delays to project implementation are due to COVID-19. But with COVID-19 on the downward trend, I cannot inform them that delays are because of COVID-19 anymore. We must deliver the project to our Rakyat as promised.
At this juncture, I must also commend the efforts put in by the management of Recorder to streamline and monitor through digital solution on project implementation and monitoring. That should be the way forward in implementation of government policy. I do also hope that our policies of inclusiveness will as well benefit our civil servant as much as it is benefiting the rakyat in general. After all, civil servants are also rakyat of Sarawak. I sincerely hope that our social policy, such as the 1,000 assistance for every Sarawakian newborn and the 10,000 housing deposit assistance to those under the B40 category starting this year, will provide some assurance of a better future for our community of civil servants. You also deserve that 10,000 deposit to be paid when you buy a house. I think Sarawak is the only state that are giving 10,000 deposit. It is free, you don't have to pay back to government. Ladies and gentlemen, from the 12th Sarawak state election, the rakyat has given us the trust and mandate to manage Sarawak. Therefore, it is our collective responsibility to ensure that we uphold this trust. The love we have for Sarawak simply means our willingness to do all that we can within our power to serve Sarawak for the sake of the rakyat. Don't forget, all of us here are rakyat Sarawak too. I know the journey ahead is going to be a journey requiring our strength, patience, and courage. But I do hope that you have faith in us. If we work together, Sarawak will flourish, and I am very confident of that. Finally, I wish all our civil servants a blessed year of 2022. And to all our Chinese friends in the civil service, I, on behalf of my colleagues, members, would like to wish you all Kong Hei Fat Chai Xin Nian Kuai Le. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you very much. And now may we invite our guest of honor to please remain on stage. And also may we invite Yang Berbahagia Dato' Dr. Subaraya Putih, Deputy State Secretary, who is also the Deputy Chairman for the Organising Committee of Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022 ceremony, to invite the Honourable Sarawak State Secretary and distinguished guests at the main table to join and accompany our guest of honor on stage for us to proceed with our next highlight. Dengan segala hormatnya dipersilakan dari kenamaan di meja utama untuk bersama Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak untuk teruskan dengan kemuncak majlis kita untuk Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022. Ladies and gentlemen, what we witness after this is the symbolic launching of the Integrated Service Management System in conjunction with Sarawak Civil Service Day 2022. Dan segala hormat dipersilakan Yang Berhormat Ketua Menteri Sarawak untuk menyempurnakan simbolik pelancaran Integrated Service Management System sempena Hari Perkhidmatan Awam 2022. Silakan Yang Berhormat Ketua Menteri untuk bergerak ke kiri pentas ke peranti khas yang disediakan untuk menyempurnakan simbolik pelancaran Integrated Service Management System sempena dengan Hari Perkhidmatan Awam 2022. Dengan segala hormatnya, Majlis mempersilakan. Welcome and good morning, the Right Honourable Chief Minister.
To launch ISM, we need to do a voice authentication. Please read out the passcode handed to you by the State Secretary. 40850. Thank you and happy Civil Service Day. Memperkenalkan ISM, Integrated Service Management. ISM merupakan platform bersepadu atas talian one-stop center yang terkini dan tercanggih di Sarawak bagi memenuhi keperluan dan ekspektasi rakyat dan juga penjawat-penjawat awam di Sarawak. Ianya mudah, pantas dan mesra pengguna, terutamanya bagi mengatasi isu-isu harian dan permasalahan terkini tanpa bersemuka, terutamanya ketika kita dilanda pandemik COVID-19 ini. Hanya type www.sarawak.gov.my dan pilih perkhidmatan-perkhidmatan atau aplikasi-aplikasi yang tertera dalam platform bersepadu tersebut. Sekiranya ingin membuat sebarang urusan dengan Kerajaan Negeri Sarawak, pengguna hanya perlu mendaftar dan log masuk menggunakan Sarawak ID dan semua maklumat perkhidmatan akan tertera dan kita boleh langgani pelbagai perkhidmatan ikut kesesuaian. Nasib ada ISM. Semua kerja jadi cepat dan tangkas. Klik je, settle. Pengguna Kerajaan Sarawak nubuh ke Sarawak ID itu kerja ke susah pun boleh jadi senang. Dengan sistem integrasi bersepadu ini bermakna pengguna kini sudah tidak perlu berulang kali mendaftar atau mengisi borang-borang atas talian bagi sesuatu perkhidmatan. Nak ki, lepas on online services kat sarawak.gov.my dengan on per public workspace atau lebih balik nak kat mita perkhidmatan perintah Sarawak dengan nak admong perkhidmatan dah kek keluk. Pokok bahannya beasiswa dah tidak ada. Pitja, sokat pilu mita kat engge on ukut 2 mata pengumuman dah halal kat Sarawak dengan ilu pesukatisen dengan nengjau penyakit COVID dengan penusang dengan penaruh je ilu sukatisen lau dengan akik pesukat ngatu penisenik dak 3. Dengan adanya jangkauan yang lebih meluas melalui sistem atas talian ini, membolehkan perkhidmatan dapat disediakan pada bila-bila saja dan di mana saja kita berada. Dengan adanya ISM Talk, rakyat boleh bekerja di sini-sini saja. Sistem notifikasi ISM juga amat membantu dalam memudah dan mempercepatkan proses yang disediakan. Minat ada pengisi online saja. Mesin kisah ada pengempan tuhai. Minat ada pengempan notifikasi masuk balan. Cepat, senang dan mudah. Platform bersepadu atas talian ISM ini dirumus dengan mengintegrasikan sistem-sistem atas talian yang sedia ada bagi memudah dan meringkaskan urusan-urusan kerajaan dan perkhidmatan langsung untuk rakyat di Sarawak. Settle kerja, mulia rumah atau report, maka sistem PKI apatah lagi time COVID ya, perlu dah tahu yang perlu pes. 我们就可以跟老板直接 Zoom 开会。还有跟进我们现在所做的工。 Dengan ini, pihak kerajaan akan terus berusaha dalam memperbaiki dan mempertingkatkan ciri-ciri ISM ke arah perkhidmatan yang terunggul di Malaysia. Selain memperkasakan operasi kerajaan, ISM menjadi pelincir dan penanda aras dalam transformasi penyampaian perkhidmatan kerajaan secara world class kepada rakyat, terutamanya ke arah strategi pembangunan Sarawak pasca COVID-19 2030. A big round of applause, please, ladies and gentlemen, for the launching of Integrated Service Management System in conjunction with Sarawak Civil Service Day 2022, in line with the theme SIAS Converging for Excellence to its post-COVID-19 development strategy 2030, improving rakyat's quality of life. Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, diberi kenamaan hadirin yang dihormati sekalian, upacara kemuncak sempena Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022
Diteruskan dengan upacara penyampaian Anugerah Kualiti Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Pada tahun ini, Anugerah Kualiti Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak (AKPANS) merupakan satu platform memberi pengiktirafan kepada projek solusi yang cemerlang melalui kategori Anugerah High Performance Teams AHPT, Anugerah Key Focus Activities AKFA dan Anugerah Kecemerlangan Penguatkuasaan AKP. Selain trofi, pemenang emas akan menerima wang tunai RM12,000, manakala pemenang perak akan menerima RM10,000 dan pemenang gangsa akan menerima RM8,000. Kita mulakan dengan Anugerah High Performance Teams AHPT. Anugerah High Performance Team AHPT akan memberi pengiktirafan kepada projek HPT yang telah menunjukkan usaha, inisiatif kolaboratif pasukan, kumpulan secara interagensi bagi mencapai matlamat yang sama. Berikut merupakan finalis AHPT tahun 2021. Pemenang gangsa bagi Anugerah High Performance Team 2021 adalah agensi Kementerian Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak dengan projek bertajuk Road Safety is Our Joint Responsibility. Pemenang perak bagi AHPT 2021 adalah agensi Pustaka Negeri Sarawak dengan projek bertajuk Sudut Bacaan Komuniti Long Lateh Rural Service Centre APO. Pemenang emas bagi AHPT 2021 adalah agensi Jabatan Hutan Sarawak dengan projek bertajuk Improve the Effectiveness of Enforcement to Combat Illegal Logging. Sekali itu bukan yang paling gemuruh dan tahniah kepada semua pemenang AHPT. Dan anugerah seterusnya adalah Anugerah Key Focus Activities AKFA. Anugerah Key Focus Activities AKFA adalah projek inisiatif KFA agensi dan telah dilaksanakan secara Business Process Reengineering dalam penambahbaikan proses, prosedur kerja dan pembangunan sistem. Berikut merupakan finalis AKFA tahun 2020 dan tahun 2021. Pemenang gangsa bagi Anugerah Key Focus Activities tahun 2020 adalah agensi Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak dengan projek bertajuk Pelaksanaan Pemantauan Kemasukan Balak Import serta Pelaksanaan Pest Control Fumigation. Pemenang perak bagi Anugerah Key Focus Activities tahun 2020 adalah agensi Jabatan Hutan Sarawak dengan projek bertajuk Pembekalan Bahan Tanaman Spesies Asli untuk Restorasi Lanskap Hutan yang Efektif. Dan pemenang emas bagi Anugerah Key Focus Activities 2020 adalah agensi Jabatan Pertanian Sarawak dengan projek bertajuk Pengukuhan Rantaian Pemasaran Induk Kelulut melalui Pertubuhan Peladang Kawasan. Pemenang gangsa bagi Anugerah Key Focus Activities tahun 2021 adalah agensi Sarawak Information System Serian Berhad dengan projek bertajuk To Implement a Security Monitoring Center for the Sarawak State Government. Pemenang perak bagi Anugerah Key Focus Activities 2021 adalah agensi Jabatan Hutan Sarawak dengan projek bertajuk Pemulihan Kawasan Termusnah Akibat Projek Tebatan Banjir di Kuching Wetland National Park. Dan pemenang emas bagi Anugerah Key Focus Activities 2021 adalah agensi Jabatan Pertanian Sarawak dengan projek bertajuk A More Efficient Management of Crop-Based Resources and Information in Sarawak.
Tak hanya kepada semua pemenang anugerah Key Focus Activities 2020 dan 2021, sekali lagi tepukan untuk semua penerima anugerah. Dan seterusnya, kita bergerak ke anugerah kecemerlangan penguatkuasaan AKP. Anugerah Kecemerlangan Penguatkuasaan AKP adalah program aktiviti yang melibatkan tugas-tugas penguatkuasaan yang mempunyai nilai-nilai integriti, efektif dan profesional. Berikut merupakan finalis AKP tahun 2020 dan tahun 2021. Pemenang gangsa bagi Anugerah Kecemerlangan Penguatkuasaan tahun 2020 adalah agensi Sarawak Forestry Corporation dengan projek bertajuk Report on the Performance of Combating Illegal Wildlife Trade CIWT Campaign. Pemenang perak bagi Anugerah Kecemerlangan Penguatkuasaan tahun 2020 adalah agensi Jabatan Hutan Sarawak dengan projek bertajuk Keberkesanan Kaedah Continuous Monitoring and Surveillance (KOMOS) dalam penguatkuasaan Oprengas. Dan pemenang emas bagi Anugerah Kecemerlangan Penguatkuasaan tahun 2020 adalah agensi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Sarawak dengan projek bertajuk Penguatkuasaan Perakuan Bomba Fire Certificate Kilang Kelapa Sawit di Negeri Sarawak. Pemenang perak bagi Anugerah Kecemerlangan Penguatkuasaan tahun 2021 adalah agensi Majlis Perbandaran Sibu dengan projek bertajuk Say No to Plastic Straw. Dan pemenang emas bagi Anugerah Kecemerlangan Penguatkuasaan tahun 2021 adalah agensi Jabatan Tanah dan Survey Sarawak dengan projek bertajuk Penguatkuasaan ke atas aktiviti pemindahan bahan perbatuan. Bukan untuk semua penerima anugerah. Itulah tadi upacara penyampaian anugerah Kualiti Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak (AKPANS) yang disaksikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri dan juga Div-Div Kenamaan. Div-Div Kenamaan, hadirin yang dihormati sekalian, seterusnya upacara penyampaian Par Excellent Award sebenar the 46th International Convention on Quality Control Circle ICQCC 2021 yang akan disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Terlebih dahulu, dengan segala hormat dipersilakan ke pentas Yang Berbahagia Datuk Abdul Latif bin Haji Abu Seman, Ketua Pengarah Malaysia Productivity Corporation, untuk bersama-sama mengiringi Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak serta Div-Div Kenamaan. Div-Div Kenamaan, hadirin yang dihormati sekalian, ICQCC 2021 telah berlangsung secara atas talian pada 24 hingga 27 November 2021 di Hyderabad, India. Konvensyen bertaraf antarabangsa ini telah disertai oleh sebanyak 13 buah negara dan melibatkan 904 buah kumpulan ICC dari pelbagai negara. Malaysia telah diwakili 81 kumpulan ICC daripada 50 organisasi yang diselaraskan oleh Perbadanan Produktiviti Malaysia bertujuan untuk mengukuhkan budaya kreativiti dan inovasi organisasi. Dari segi penyertaan, delegasi Malaysia menduduki tempat ketiga tertinggi selepas negara tuan rumah India dan China. Buat makluman hadirin, 6 buah kumpulan ICC Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak mewakili Malaysia merupakan penyertaan negeri terbanyak dan menerima pencapaian cemerlang dan telah dianugerahkan anugerah tertinggi Par Excellent Award. Dengan penuh sukacita dan bangganya, dipersilakan para penerima Par Excellent Award sepada the 46th International Convention on Quality Control Circle 2021. Dimulakan dengan mempersilakan kumpulan Revenue Squad dari Jabatan Perbendaharaan Negeri Sarawak. Dengan tajuk projek Difficulty in Maintaining State's Collection Bank Account.
Seterusnya dipersilakan kumpulan Do It 5 dari Jabatan Perbendaharaan Negeri Sarawak dengan tajuk projek The Delay in Processing Payroll Data for And Service Officers. Seterusnya dipersilakan kumpulan Flares dari Jabatan Hutan Sarawak dengan tajuk projek Babil Aerial Seed Dispenser. Diteruskan dengan mempersilakan kumpulan Landstar HiQ dari Jabatan Tanah dan Servis Sarawak dengan tajuk projek Powerful Fields Portable Power Supply. Seterusnya dipersilakan kumpulan Prob dari Dewan Bandaraya Kuching Utara dengan tajuk projek Adjustable Manhole Cover. And last but not least, dipersilakan kumpulan Vision 6 dari Majlis Daerah Sarike dengan tajuk projek Inefficient Monitoring of Sarike District Council's Work Maintenance Services. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang paling gemuruh tahniah kita ucapkan kepada para penerima PAR Excellent Award sempena The 46th International Convention on Quality Control Circle 2021. Terima kasih diucapkan. Dan dari ICQCC, kita bergerak ke Anugerah Pegawai Contoh Perkhidmatan Awam Negeri dan Persekutuan Sarawak tahun 2020 mana akan disempurnakan dan disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak dan disaksikan oleh div-div kenamaan. Anugerah ini dianugerahkan kepada pegawai-pegawai perkhidmatan awam yang menunjukkan perkhidmatan cemerlang dan penuh dedikasi dalam menjalankan tugas dan tanggungjawab mereka sebagai kaki tangan perkhidmatan awam. Terdapat 4 kategori pencalonan iaitu kumpulan pengurusan tertinggi, kumpulan pengurusan dan profesional, kumpulan pelaksana 1 grade 19 hingga 40 dan kumpulan pelaksana 2 grade 1 hingga 18. Hadirin yang dihormati sekalian, dimulakan dengan anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 2 kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan tahun 2020. Penerimanya Encik Alexander Toh Ahlek, Pembantu Operasi N14 dari Institut Pendidikan Guru Kampus Batu Lintang Kuching. Berkhidmat selama 38 tahun di Institut Pendidikan Guru Kampus Batu Lintang di atas komitmen dan hasil kerja cemerlang yang telah ditunjukkan sepanjang perkhidmatan. Beliau telah diberikan anugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak 3 kali, pingat perkhidmatan terpuji dan bentara bintang Sarawak. Beliau juga sering dilantik menjadi pengadil bagi pertandingan tenis dan bowling peringkat kebangsaan dan negara seperti ITF World Junior Tennis Championship, Sukma Sarawak 2016, the 18 ASEAN School 10-Pin Bowling Championship 2017 dan Sarawak International 10-Pin Bowling Championship 2018. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada penerima anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 2 kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan 2020. Encik Alexander Toh Ahlek, Pembantu Operasi N14 dari Institut Pendidikan Guru Kampus Batu Lintang Kuching. Dan seterusnya kita bergerak ke Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 2 kategori Perkhidmatan Awam Negeri 2020. Penerimanya adalah Encik Zaidi bin Haji Ismail, Pembantu Operasi N11 dari Unit Protokol Istiadat dan Pengurusan Acara Negeri Jabatan Ketua Menteri Sarawak. Beliau telah berkhidmat selama 28 tahun dalam Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Beliau juga mempunyai pengetahuan dan pengalaman yang luas dalam hal ehwal protokol, pengurusan acara rasmi dan istiadat anugerah kebesaran negeri. Di samping itu, beliau juga aktif dalam sukan badminton dan menjadi wakil MBJ jabatan. Di atas komitmen dan hasil kerja cemerlang yang telah ditunjukkan sepanjang perkhidmatan, beliau telah diberikan anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun 2016 dan 2011, pingat perkhidmatan terpuji dan ahli bintang kenyalang. Dipersilakan penerima anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 2 kategori Perkhidmatan Awam Negeri tahun 2020 ialah Encik Zaidi bin Haji Ismail, Pembantu Operasi N11 dari Unit Protokol Istiadat dan Pengurusan Acara Negeri Jabatan Ketua Menteri Sarawak.
Diteruskan dengan anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 1, kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan 2020. Penerimanya Puan Missouri binti Tuah, Tenaga Pengajar Kanan GPK 42 dari Giatmara, Sarawak. Berkhidmat dengan cemerlang selama 24 tahun, beliau diberikan anugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak 2 kali dan anugerah Guru Mara Cemerlang 2016. Di samping itu, selaku jurulatih dalam pertandingan fashion, pelajar di bawah seliaan beliau telah berjaya menempah kejayaan dengan mendapat pingat dalam pertandingan fashion di peringkat antarabangsa seperti di Rusia, Australia, Abu Dhabi, Brazil, China, Hanoi dan Thailand. Sesungguhnya kejayaan ini amat sukar dikecapi tanpa komitmen dan kesungguhan beliau yang melibatkan golongan belia kawasan luar bandar yang serba kekurangan dari segi kemudahan pembelajaran. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada penerima Anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 1 kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan tahun 2020, Puan Missouri binti Tuah, Tenaga Pengajar Kanan GPK 42 dari Giatmara, Sarawak. Seterusnya, Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 1, kategori Perkhidmatan Awam Negeri tahun 2020. Penerimanya adalah Puan Dora binti Muhammad Leong, Pembantu Tabir N26 dari Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak. Berkhidmat dengan cemerlang selama 39 tahun dalam Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak, beliau telah diberikan anugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak 6 kali, Bentara Bintang Sarawak, Pingat Perkhidmatan Terpuji, Ahli Bintang Kenyalang dan Anugerah Sarawak Civil Service Award Khidmat Sokongan Pekerja. Sepanjang perkhidmatan beliau bersama jabatan, beliau telah banyak melibatkan diri dalam pengacaraan dan pengurusan majlis rasmi dari peringkat Jabatan Kerajaan Negeri hingga peringkat Persekutuan 5S, KIK dan banyak lagi. Di samping itu, beliau juga aktif dalam aktiviti luar seperti seni jahitan kraftangan, di mana beliau merupakan salah seorang peserta projek jahitan beg tangan terbanyak di dunia yang mendapat pengiktirafan Guinness World Record and the Malaysian Books of Record. Dipersilakan penerima Anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pelaksana 1, kategori Perkhidmatan Awam Negeri tahun 2020, Puan Dora binti Muhammad Leong, Pembantu Tadbir N26 dari Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak. Diteruskan dengan Anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan dan Profesional, kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan tahun 2020. Penerimanya Dr. Lambat Anak Lindong, Pengarah DG 54 dari Institut Pendidikan Perguruan Kampus Rajang Bintangor. Sepanjang 33 tahun perkhidmatan beliau bersama Kementerian Pendidikan Malaysia, beliau telah menerima anugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak 4 kali, anugerah Pengetua Cemerlang dan Pegawai Bintang Kenyalang, dan kini beliau telah berpindah tempat bertugas di Institut Pendidikan Perguruan Kampus Batu Lintang, Kuching. Beliau telah banyak menyumbang buah fikiran terutamanya dalam memperkasakan mata pelajaran bahasa Iban di sekolah rendah dan menengah negeri Sarawak. Turut terlibat dalam program Bicara Titian Budaya yang dianjurkan untuk mendapatkan lebih banyak informasi tentang suku kaum yang terdapat di kawasan pedalaman di bahagian Sibu, Kapit dan Betong. Beliau juga mengetuai delegasi IPG untuk menyertai simposium berkenaan bahasa dan budaya yang dianjurkan oleh institusi pendidikan luar negara seperti Universitas Tanjung Pura Pontianak Indonesia, University of the Visual and Performing Arts in Sri Lanka, University of Education Nara Jepun dan University of Daegu Korea Selatan. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada penerima Anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan dan Profesional kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan tahun 2020, Dr. Lambat Anak Lindong, Pengarah DG 54 dari Institut Pendidikan Perguruan Kampus Rajang Bintangor. Dan seterusnya adalah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan dan Profesional kategori Perkhidmatan Awam Negeri tahun 2020. Penerimanya adalah Encik Cho Kwong Ming, Jurutera J54 dari Kementerian Utiliti dan Komunikasi Sarawak. Beliau telah menjalankan tugas dengan penuh dedikasi sepanjang 42 tahun di dalam Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Beliau juga adalah merupakan individu yang bertanggungjawab
untuk pelaksanaan projek bekalan air di kawasan Bandar Kuching dan Semarahan pada tahun 90-an. Beliau pernah dilantik sebagai pengerusi kepada Sub Jawatan Kuasa Teknikal Tetap bagi Sarawak Water Supply Consultative Committee yang menguruskan perkara berkenaan permohonan untuk kelulusan bahan kimia, paip dan peralatan bekalan air. Di atas sumbangan dan pencapaian sepanjang perkhidmatan, beliau telah diberikan anugerah Perkhidmatan Cemerlang sebanyak 2 kali, pingat Perkhidmatan Bakti dan Pegawai Bintang Sarawak. Dipersilakan penerima anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan dan Profesional kategori Perkhidmatan Awam Negeri tahun 2020 ialah Encik Cho Kwong Ming, Jurutera J54 dari Kementerian Utiliti dan Komunikasi Sarawak. Kita teruskan dengan anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan Tertinggi kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan tahun 2020. Penerimanya ialah Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi, Naib Chancellor Universiti Malaysia Sarawak. Sepanjang 37 tahun penglibatan beliau di dalam bidang pendidikan pengajian tinggi, beliau pernah menabur bakti di Universiti Teknologi Malaysia, Universiti Teknikal Malaysia dan Universiti Malaysia Sarawak. Beliau mempunyai visi untuk menjadikan UNIMAS sebagai sebuah institusi yang mempunyai kualiti dan standard yang tinggi serta berdaya saing di peringkat negara dan antarabangsa. Dan kejayaan ini telah terbukti apabila UNIMAS telah tersenarai dalam QS World University Rankings di kedudukan 801 universiti terbaik dunia. Di bawah kepimpinan beliau, UNIMAS juga telah membina sebuah hospital pengajar dan pusat kesihatan prima yang akan memberikan banyak manfaat kepada warga UNIMAS dan juga masyarakat sekitarnya. Di atas sumbangan dan pencapaian sepanjang perkhidmatan, beliau telah dianugerahkan pingat darjah Indra Mahkota Pahang, Panglima Gemilang Bintang Kenyalang dan pingat Perkhidmatan Bakti. Beliau juga pernah menerima anugerah kepimpinan organisasi Tokoh Ma'al Hijrah peringkat negeri Sarawak pada tahun 2017. Hadirin, sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh kepada penerima anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan Tertinggi kategori Perkhidmatan Awam Persekutuan tahun 2020, Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi, Naib Chancellor Universiti Malaysia Sarawak. Dan seterusnya adalah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan Tertinggi kategori Perkhidmatan Awam Negeri tahun 2020. Penerimanya adalah Yang Berbahagia Dato' Iqbal Joik, Timbalan Sesar Kerajaan Negeri Transformasi Luar Bandar. Beliau telah menambur bakti selama 38 tahun di dalam Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Memulakan khidmat sebagai Pegawai Pentadbir Sarawak Kelas 1 di Pejabat Daerah Sibu pada 1 Disember 1983 dan seterusnya telah berkhidmat di beberapa buah agensi kerajaan negeri Sarawak dan memegang pelbagai jawatan. Antara jawatan tertinggi yang pernah disandang adalah Setiausaha Tetap, Kementerian Pembangunan Sosial dan Urbanisasi, Kementerian Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan Belia dan Sukan Sarawak dan Kementerian Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak. Beliau juga adalah merupakan Presiden bagi Dayak Bidayuh National Association DBNA yang berfungsi untuk menjaga kesejahteraan dan kebudayaan bangsa Bidayuh di Sarawak secara khususnya. Di atas sumbangan dan pencapaian sepanjang perkhidmatan, beliau telah diberi pelbagai anugerah daripada Kerajaan Negeri Sarawak. Antaranya adalah Darjah Jasa Bakti Sarawak, Johan Bintang Kenyalang, Pingat Perkhidmatan Bakti dan Pingat Perkhidmatan Terpuji. Berikan tepukan yang paling guruh untuk penerima anugerah Pegawai Contoh Kumpulan Pengurusan Tertinggi kategori Perkhidmatan Awam Negeri tahun 2020 iaitu Yang Berbahagia Dato' Iqbal Joik, Timbalan Sesar Kerajaan Negeri Transformasi Luar Bandar. Tahniah kepada semua penerima anugerah Pegawai Contoh Negeri dan juga Persekutuan. Dan seterusnya adalah sesi fotografi bersama dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri bersama dengan semua penerima. Silakan penerima menggunakan sesi fotografi bersama dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Sekali lagi tepukan yang paling gemuruh untuk semua penerima anugerah Pegawai Contoh Perkhidmatan Awam Negeri dan juga Persekutuan bagi tahun 2020.
Ladies and gentlemen, and now as a gesture of appreciation, we have a special memento dedicated to the Right Honourable Chief Minister of Sarawak. And for now, may we invite, first thing first, yes, the memento, of course. And now may we invite the Honourable Sarawak State Secretary and Yang Berbahagia Sarawak Federal Secretary to present this special memento to the Right Honourable Chief Minister of Sarawak. Hadirin, sama-sama kita saksikan. Silakan Yang Berhormat Ketua Menteri untuk menerima cenderamata khas di atas kesudian menyempurnakan Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022. Tepukan untuk Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Tahniah dan terima kasih dan silakan Yang Berhormat Ketua Menteri ingin diberi kenamaan bergerak ke meja utama untuk kita teruskan atur cara majlis. Ladies and gentlemen, another big round of applause and definitely congratulations to all recipients. Tahniah kita ucapkan dan juga setinggi-tinggi penghargaan kepada para penerima anugerah sempena Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022. Congratulations to all recipients. Big day today to appreciate the tremendous work done by Sarawak State and Federal civil servants. Hadirin, kita teruskan atur cara majlis kita. Baiklah hadirin, sebelum kita menjamu selera, kita teruskan dulu dengan sesi fotografi bersama dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Mohon tetamu di Dewan untuk berdiri di tempat masing-masing dan kita mulakan sesi fotografi. Silakan all photographers and also our media friends to be on the stage to capture this beautiful moment. Definitely the Right Honourable Chief Minister of Sarawak and the rest of distinguished guests together with warga Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Yeah, 2 tahun kita tunggu, Farah. Alhamdulillah. This is the day. Today is the day, the big day. Dan semua kita angkat thumbs up boleh untuk sama-sama. Alright. Warga Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022 adalah the best. An honor to serve, definitely. Senyum, jangan tak senyum. Walaupun di sebalik mask, we can still see you smiling, definitely. Okay. 2 thumbs up perhaps? Not only 1 thumbs up? Yes, 2 thumbs up. Alhamdulillah. After 2 years, this is it. Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022. Tahniah kita ucapkan kepada semua penerima anugerah dan juga terima kasih kita ucapkan. Thank you very much to our photographers dan rakan-rakan media yang sebentar tadi capture the beautiful moment. Yes. Hari yang cukup bersejarah kepada warga Perkhidmatan Awam Sarawak 2022 dan juga kepada rakan-rakan kita yang masih lagi bersama kita di platform Zoom. Alhamdulillah, terima kasih sekali lagi kerana bersama-sama kita pada hari ini sama-sama meraihkan Hari Perkhidmatan Awam Sarawak 2022. Dan juga untuk makluman, sebentar saja lagi kita akan dihidangkan dengan persembahan. Dan untuk makluman juga, kali ini dan masa ini jamuan tengah hari bersempena dengan Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022 kita mulakan. Dan sementara diberi penamaan hadirin menjamu selera, kita akan dihiburkan oleh Orkestra Prodigy. Dipersilakan.
Diberi penamaan hadirin yang dihormati sekalian. Hidup kita adalah seumpama kehidupan para nelayan. Walau dilanda badai, ribut dan taufan, mereka gigih meredah lautan demi sebuah kehidupan. Itulah perumpamaan kepada cabaran dan perjuangan yang kita harungi tatkala pandemik COVID-19 melanda. Malah para penjawat awam turut terkesan dalam menghadapi situasi ini. Namun berbekalkan 6 nilai kebersamaan, yakni integrity, kind and caring, professionalism, sense of urgency and ownership, team spirit and result oriented. Para penjawat awam terus mengorak langkah untuk memberikan perkhidmatan terbaik kepada masyarakat sejajar dengan War Cry Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak and Honor to Serve dan War Cry Perkhidmatan Awam Persekutuan berkhidmat untuk negara. Apapun War Cry yang kita pegang, kita kuat apabila bersama, kita kuat apabila kita bersatu, stronger together. Hadirin, terimalah persembahan Stronger Together.
Stronger Together sempena Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada artis budaya dari Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Sarawak. Div-div kenamaan hadirin yang dihormati sekalian, sebentar sahaja nanti bakal diperdengarkan buat pertama kalinya lagu tema Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak Together as One berkonsepkan futuristik, regenerasi dan evolusi dan turut menggambarkan anjakan paradigma yang membawa kita ke masa hadapan untuk memberi iltizam baharu kepada para penjawat awam menuju ke dimensi yang membanggakan, berintegriti tinggi serta menjanjikan kehidupan yang lestari, berteknologi terkini namun nilai-nilai murni kehidupan masih dikekalkan. Terimalah Together as One ciptaan Sharna Sabri, dinyanyi Orkestra Podiji dan Choir Perkhidmatan Awam. Here we are, stronger than we'll ever know it. Race to the top, go down in history. Now it's time for us to see the moment of our victory. Keep your spirit high, together as one. Rise above, feel ownership with sense of urgency, caring and kind, efficiently reach the stars. Professional integrity, the power of our unity, be our nation's pride, together as one. One love, one heart, one destiny, one hope, one voice in harmony. Here we are, together as one. It is also good governance to ensure that the people are given what they rightly deserve from our resources.
lagu tema Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022, Together as One. Terima kasih kita ucapkan. Dan kita akan teruskan hiburan, ya Reza? Sambil kita menikmati jamuan tengah hari bersempena Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Hari yang cukup membanggakan khasnya buat warga perkhidmatan awam kita, alhamdulillah. Dan kita akan teruskan dengan hiburan kita pada tengah hari ini. हंसती है कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है छनक छनक छुम छुम कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है छनक छनक छुम छुम कोई लड़का है जब वो गाता है धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम अरे कोई लड़का है जब वो गाता है सावन आता है घुमड़ घुमड़ घुम घुम कोई लड़का है जब वो गाता है सावन आता है घुमड़ घुमड़ घुम घुम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम बादल झुके झुके से है रास्ते रुके रुके से हैं क्या तेरी मर्जी है मेरा घर हमको जाने न देगा आगे है बरसात पीछे है तूफान मौसम बेईमान कहाँ चले हम तुम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है छनक छनक छुम छुम कोई लड़का है जब वो गाता है सावन आता है घुमड़ घुमड़ घुम घुम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम घुम ऐसे मौसम में तुम भी कुछ कहो तुम भी कुछ करो खड़ी हो क्यों गुमसुम छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम छक छक धूम धूम छक धूम धूम छक धूम धूम छक कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है छनक छनक छुम छुम कोई लड़का है जब वो गाता है सावन आता है घुमड़ घुमड़ घुम घुम छक दुम दुम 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 छक
Alhamdulillah, tema keluarga Malaysia turut diselitkan dalam persembahan sempena Hari Perkhidmatan Awam 2022 Negeri Sarawak kali ini. Ya, Reza? Ya, Joy. Sebelum itu, terima kasih kepada artis budaya Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara Sarawak. Dan selain menerapkan tema keluarga Malaysia, ya Farah, hari ini juga bukan hari kebersamaan untuk warga Perkhidmatan Awam Negeri dan juga warga Perkhidmatan Awam Persekutuan untuk mencapai visi dan misi masing-masing. Dan kalau tadi, Dum Dum Cha, kan? Lagu dia namanya Dum Dum Cha. And very very soon, ladies and gentlemen, kita akan dengar Dum Dum Che. Betul sih? Dum Dum Che, betul. Because very very soon we're going to celebrate the Chinese New Year, all right? And we wish one and all our friends Gong Si Fa Chai, Xin Nian Kuai Le, Wan Se Ru Yi, Ang Pao Na Lai. So that's my favorite word, the last one. Tahun Baru Cina akan disambut tidak lama lagi, ya Reza? Ya, betul. Dan juga ingin saya ucapkan juga Gong Si Fa Chai, Xin Nian Kuai Le kepada yang menyambut Tahun Baru Cina. Alright, dan Farah, hari ini jamuan tengah hari kita teruskan dengan sekali lagi mempersilakan Orkestra Prodigy. Dipersilakan.
Baiklah, tadi persembahan Orkestra Prodigy di bawah pimpinan konduktor Dr. Rendes Yosba Jalani dan juga Mr. Marvin Jong di bawah pimpinan Puan Sharna Sabri. Beautiful performance indeed. Dan seterusnya Reza. Dan terimalah finale untuk Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Sekali lagi sama-sama kita berikan tepukan yang gemuruh. Together as one. Here we are, stronger than we'll ever know it. Race to the top, go down in history. Now it's time for us to see the moment of our victory. Keep your spirit high, together as one.
It is also good governance to ensure that the people are given what they rightly deserve from our resources. Together as one, and that concludes today's ceremony and appreciation day dedicated to all Sarawak State and Federal civil servants here at Sarawak Civil Service Day 2022. Majlis meraihkan setinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Bintun Datuk Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak, di atas kesudian bersama-sama memeriahkan Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Sama-sama kita berikan tepukan yang paling gemuruh hadirin kepada tetamu kehormat kita, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Hadirin Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak berangkat meninggalkan majlis. Sekali lagi tepukan yang paling gemuruh untuk Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. And also a big thank you to all distinguished guests. Thank you very much for joining us. And also thank you very much to all our guests this afternoon. Thank you very much for your gracious presence here today, celebrating Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022. Big day today. Tahniah kita ucapkan. Dan juga Farah, terima kasih juga kepada Dewan Kenamaan dan juga tetamu yang hadir. Dan juga terima kasih kepada beserta persembahan kita yang menjayakan persembahan. Artis gaya kita, definitely amazing performance. Tahniah kita ucapkan kepada para penari daripada JK TN Sarawak. Dan juga ada Choir Perkhidmatan Sarawak. Dan juga barisan penyanyi yang menjayakan dan juga Orkestra Prodigy. And I think that's a wrap, Farah. That's a wrap. Dengan ini saya Muhammad Reza Ali dan saya Sharifah Farah binti Haji Wan Saha mengucapkan Selamat Hari Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak 2022.